Malaysia, saya anak Malaysia, saya anak Malaysia. Datuk kita. Terima kasih Datuk. Sama-sama. This is the event here. Ini actually presentation Malaysia dengan embassy dan tourism. Ada kita seperti kita lihat. Ha, ini dia traditional. Traditional stuff untuk memasak kita tunjuk pada orang lah kan. To all the local people here untuk mereka mengenali lebih pada culture Malaysia. Assalamualaikum, bonjour tout le monde, comment allez-vous? Bersama DJ Shock sendiri, anda di channel kita bukan Light.KM. Dan aku berada di kawasan Didi Park. Ada invitation hari ini di embassy di rumah Malaysia. Dan mereka menjemput rakyat Perancis, ada influencer Perancis, Malaysia juga. Alhamdulillah aku mendapat peluang ini untuk menyertai event ni. Alhamdulillah, terima kasih. Daku yang dah biasa sempo-sempo ini kan, dah biasa pakai rembat apa je yang ada, tudung warna hitam lagi. So hari ni terpaksa dress up sikit. Dress up sikit. Sebenarnya kurang selesa lah pakai macam ni sebab rasa macam sangat formal, and I am not the type of formal person. Tapi bila dah dapat invitation macam ni, we cannot say no. And dan kita itulah, kena bersosial lah dengan orang ya. Kita keluar daripada kita punya kepompong untuk bercampur gaul dengan orang sebab kita dapat this privilege kan. Jadi kita kena, nak tak nak kena juga pergi. Jadi alhamdulillah rezeki dan aku kena bersosial lah hari ini. Dress code hari ini adalah décontracté chic. Jadi boleh pakai sneakers lah. Sudah aku pakai sneakers, dah aku pakai blazer. It's very unusual for me to wear like this. Pakai blazer ni lah. Bukannya selesa pun. Kita sempoi ni orang kan. Jadi kita menyusuri kawasan Paris. Inilah kawasan yang kiranya bagus-bagus lah. Kiranya berada lah. Embassy selalunya berada di kawasan ni. Apartment-apartment macam ni memang apartment yang mahal lah kiranya. So in this one side of Paris ya. Yeah? Kita akan tengok kejap lagi demonstration dia. Apa yang mereka akan buat dalam di kaunter ni. Saya Nina. Hari ini saya akan buat puding raja. Kita akan tunjuk bahan dia lah, macam ada 4 step. How to make the custard, how to make the caramelized banana, and also the jalan manis. So kita akan beramal mesra dengan semuanya sebentar lagi. Terima kasih pada Tun Halim yang selalu contact akak, selalu update, selalu share info supaya aku tak rasa janggal. Thank you Halim. Semoga mudah urusan Halim hari ini juga. Amin. Terima kasih. Senyum sikit. So Puan Alina dan Puan Rogaya, Puan Alina daripada tourism, Puan Rogaya daripada embassy, mereka akan menunjukkan cara buat nasi lemak sebentar lagi. Itu dia. Dan kita menunggu kehadiran-kehadiran lain. Datuk Nazri pun ada. Sehat? Ada balik Malaysia tak sepanjang Julai Ogos? Balik hujung bulan ni. Balik cuti je lah. Bukanlah balik sampai nanti dah terbalik kan.
2024 baru balik. Okey, lama lagi. Okey lah. Kita mesti jumpa Amit kalau tak gitu. Amit sihat? Alhamdulillah sihat. Ya, yeah. Amit pun tugas hari ini, Amit. Alhamdulillah tugas. Terima kasih Amit selalu layan baik-baik Amit ya. Thank you, okay, Amit. Sure, kita berjumpa sure. lagi ya. Alright, okay. Kasih, enjoy. Thank you, Amit. Ya, Encik Abdullah kita in charge buat sate hari ni. Ada bantu-bantu orang masak. Bantu tu dia. Tu dia bukan di Malaysia saja ada sate ya, di Paris juga ada sate. Ini dia chef yang sate tu ya. Akan tunjuk sekejap lagi preparation untuk buat sate. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sihat? Alhamdulillah. In charge lagi hari ni ya. Tu dia ada siap tulis ingredient-ingredient ya untuk tunjuk pada local-local people here in France. Cara kita prepare, kita punya traditional way of preparing kita punya Malaysian food iaitu sate. Je travaille également pour Pinterest, je suis food ambassadeur. Et là, je suis ravi d'être à la Garden Party en plein cœur de Paris, mais on est en Malaisie et j'adore la Malaisie. J'ai eu la chance d'y aller trois fois. Deux fois, ce qu'on appelle un voyage de presse pour visiter. Donc, j'ai fait Terengganu, Malacca, Kuala Lumpur, forcément, avec les tours Petronas, Bornéo. J'ai jamais vu les orang-outans parce que c'était la saison des fruits, donc ils avaient déjà mangé, donc ils venaient pas nous voir. Mais sinon, la prochaine fois que je retourne à Bornéo, je veux absolument voir les orang-outans. Et j'ai une passion pour la nourriture en Malaisie. Je crois d'ailleurs que la Malaisie, c'est le peuple où on mange le plus. Parce que le matin, il y a un premier petit déjeuner, il y a un deuxième petit déjeuner, il y a un troisième petit déjeuner. Après, il y a un snack, après, il y a le repas du midi, après, il y a snack, après, il y a le dinner, il y a l'after dinner. Bref, j'adore. Donc, j'ai pris beaucoup de poids hein, en Malaisie. Mais c'est très bon. Moi, j'ai une passion pour le saté. C'est la cuisine de rue avec ces petites brochettes de poulet ou de bœuf avec la sauce cacahuète. J'adore les nasi, alors goreng, les mac, etc. J'adore les nouilles. Il y a un produit que j'utilise un petit peu maintenant, c'est la pâte de crevette. Pâte de crevette, vous adorez ça, Blachan? Oui, alors très peu. Hein. Très peu, parce que quand il y en a trop, c'est pas bon. Ouais. Mais quand on en a tout petit peu, ça donne un petit coup d'effumé que j'aime bien. Et puis voilà, moi je suis un passionné de ce pays. Et je suis très heureux de me retrouver là pour découvrir plein de spécialités malaisiennes. J'ai goûté durian. Voilà. La première fois que je suis allé en Malaisie, on m'a dit, tiens, on a un fruit spécifique, il faut que tu goûtes. Donc ils ont coupé le fruit, ils l'ont ouvert, et là, j'ai cru que j'allais tomber à la renverse, parce que c'est très fort. L'odeur. Alors la première année, j'ai pas aimé, la deuxième année, j'ai retenté, j'ai goûté, et maintenant, je suis, je crois, un des rares étrangers qui mange du durian couramment. Ah, vous adorez, ok. Ouais, maintenant, ouais. Mais l'odeur, c'est comme le gaz, non? Non, l'odeur du durian, c'est comme un camembert français, un vieux camembert français d'accord. Qu'on a oublié dans un frigidaire. Ça sent très très fort. Mais le goût, c'est bon, hein? C'est sucré. Le goût est bon, voilà. C'est un peu comme certains fromages en France, qui sont très forts, mais en fait, le goût est doux. D'accord, ok. Voilà, ok. Donc, je suis ravi de
d'être ici et puis j'espère qu'on va découvrir plein de choses. Ok, thank you for the interview. Merci. Yeah. Do you speak a bit of Malay? Vous connaissez quelques mots en Malay? Selamat pagi. Selamat petang. Selamat petang. And that's all. Thank you very much, sir. So I will see you on YouTube. Yes. Thank you. What is it? Orange juice and... Gaya kita, Parogaya ni dah aku kenal daripada 2001 dah aku dekat embassy. Tapi susah nak jumpa dia sebab dia sangat busy. Kan Parogaya kan? Ya ke? Ya. You yang tak datang embassy tak, selalunya. Kalau ada dijemput datang, kalau ada masa yang tu datang. Yelah. Tapi bila datang Parogaya tak ada Parogaya buat in charge of benda lain ko. Yelah. Dah lama Parogaya ni dekat France ni. Berapa tahun Parogaya? Nak kena nak cakap tahun nanti kira sendiri ya. In 1989. Oh, that's a long time. Okay, lama dah. So Parogaya masih Malaysian atau dah tukar? Mana boleh tukar? Nasionaliti lagi pun kerja industri nak pakai double-double tak boleh lah kan. So dengan tu tuan-tuan dan puan-puan, walaupun dah lama di negara Perancis, kita masih menyimpan kerakyatan Malaysia ya. Sebab kita tahu nanti one day kita akan tinggal di Malaysia walaupun setengah sana setengah sini, tapi kita masih akan balik ke Malaysia. Betul tak Parogaya? Betul, betul. Jangan nanti so, menyesal. Betul. So Parogaya in charge apa hari ni? Hari ni in charge jadi assistant Puan Alina kita yang akan masak nasi lemak. Itu dia Puan Alina tak asing lagi di ya di social media ni ya Puan di Alina social media, dia Puan ni. Ni member aku lah ni kan. Inilah member. Bukan ramai member pun, ada sikit member. So Puan Alina in charge apa buat hari ni? Hari ni saya kena masak nasi lemak. Nasi lemak sebagai salah satu daripada street food di Malaysia. Jadi kita nak introduce street food ni semua pada the French influencer termasuklah madam ni. So dia akan Puan Alina akan prepare daripada A to Z daripada kita, awal kita basic. Kita akan prepare ni tetapi kita resep masak-masak. Jadi inilah untuk kalau boleh datang ke sini sekejap. Jadi ini untuk nasi lemak semua dah siap dan ini bahan-bahan yang kita nak tunjuklah untuk sambal. Yang ini saya dah siap blend semualah. Jadi yang ini kita dah siap-siap untuk letakkanlah dalam ni jadi orang boleh nampak. Kita bawa ni dan kita bawa lah tunjukkan kita punya ting mangkuk tingkat ni ha. Jadi kita macam nyonya gitu. Oh, pakaian pun dah macam nyonya Melaka gitu ya, Puan Alina kita. Mari kita tengok full Puan Alina kita punya kostum. Macam tu. Terasa macam zaman dulu-dulu kita punya style. Kan bukan senang nak jumpa pakai macam ni ya Puan Alina. Terima kasih Puan Alina ya untuk kasih, demo Puan. Kejap lagi nasi terima lemak. Terima kasih. Jom kita pusing sikit Puan Alina. Bukan senang nak jumpa Puan Alina ni. Itu. Okay. Terima kasih. Bienvenue dans la maison de la Malaisie. Nous sommes ravis de vous voir tous ici pour assister à un voyage culinaire, une après-midi gastronomique malaisienne. Cet après-midi, nous aimerons vous accompagner à la découverte des plats malaisiennes et en chemin, nous aimerons également partager de découvrir une culture. Nous vous présentons trois experts de la cuisine malaisienne aujourd'hui. Ils vont vous montrer trois recettes malaisiennes en fait typiques, une entrée, un plat et bien sûr un dessert pour finir le repas. En premier, je vous présente M. Hafiz qui va vous montrer comment faire les satés. Et ensuite, Mme Alina qui va vous montrer comment cuisiner le plat national, le nasi lemak. Et enfin, chef Zarina va vous présenter un dessert unique qu'on appelle pudding royal ou en Malaisie pudding raja. Mais avant de plonger dans cette découverte culinaire avec nos trois experts, je vais donner la parole à son excellence, chef Zamuni Khaled, ambassadeur de Malaisie en France, pour dire quelques mots. Merci Priscilla. Chers amis distingués, chers invités, salam alaikum, salam sejahtera et bonjour à tous et à toutes. Bonjour à toutes et à tous. Je vous souhaite la bienvenue à la maison de la Malaisie. Aujourd'hui est en effet un jour très spécial
Le 16 septembre est une date importante pour tous les Malaisiens car nous commémorons le jour où la Malaisie a été créée il y a 59 ans. La Malaisie est un pays qui rassemble des personnes de différentes origines ethniques, religieuses et culturelles. Grâce à notre diversité, notre cuisine est un mélange de saveurs et d'influences. La nourriture est fondamentale pour les Malaisiens. Comme pour les Français, la bonne cuisine met tout le monde d'accord et représente une source de fierté pour les Malaisiens. Et aujourd'hui, j'ai l'honneur et le plaisir de vous inviter à ce voyage gastronomique spécial qui vous permettra de découvrir la culture et le patrimoine malaisien. Comme on dit, la cuisine est peut-être le moyen le plus rapide de se familiariser avec une culture. En Malaisie, il existe également une tradition de porte ouverte que nous appelons en malais Rumah Terbuka, notamment lors des grands festivals où les célébrations sont ouvertes à tous. Un peu comme aujourd'hui, ici à Paris, avec vous qui venez de tous horizons et origines pour célébrer avec nous la Malaisie, notre cuisine, notre culture et notre patrimoine. Bon, nous aurons ensuite le plaisir de vous inviter à déguster le plat préparé par nos experts. Je ne serai pas plus long afin de vous laisser commencer votre voyage gastronomique. Pour conclure, je tiens à vous remercier de votre présence ici à la Maison de la Malaisie. Comme a dit Priscilla, n'hésitez pas à prendre de nombreuses photos et vidéos et à les partager. Je vous souhaite à toutes et à tous une merveilleuse après-midi de découverte. Bonne découverte culinaire et bonne dégustation. Merci et terima kasih. Donc il y a que nous faisons. Mais après c'est par rapport de qu'est-ce que vous voulez. Il y a le beef rendang pour accompagner ou le poulet, puis voilà quelque chose comme ça. Bon, allez, on y va.
patient, vous aurez besoin de deux jaunes d'œufs. So we don't turn on the heat first. On attend le facteur pour le terminer. Je crois qu'on va faire un traitement à une sautée. On va juste le déterminer. Kita ada celebrities, influencers. Kita ada juga video film producer France. Di meja sana banyak film producers France. Kat sana ada vloggers juga, ada ya yeah, ramai orang. Kat ada Tin Haflin dengan Datuk Nazri pun ada kat sana. Embassy kita, terima kasih beri jemputan pada saya sekali lagi lah ya. Sangat-sangat hargai, terima kasih atas event ni. It went very well. Thank you. Terima kasih, mari ambil gambar. Senyum sikit, 1, 2, 3. Encik kita ni. Terima kasih. Senyum sikit. Terima kasih. Silakan. Selalu yang bertanggungjawab juga dalam event ni, banyak belakang tirai juga dan officially juga. Sejak terima kasih sebab invite kami semua datang ke sini dengan event ni. Sama-sama. Senyum sikit Cik Am. Bersama dengan Datin Hafli. Datin Hafli ini kali kedua jumpa Datin Hafli tapi baru dapat berborak lama hari ini, diberi kesempatan. Alhamdulillah Datin. How do you find this event hari ini Datin? It's wonderful and Alhamdulillah semua sukses. I know it takes a village to do an event that is so successful, and yang penting Alhamdulillah hari ini tak hujan, but it's so perfect today and I'm so happy and delighted to meet Kak Noor. Thank you.
Nasi ayam Paris. So nanti Datin akan cuba nanti Wan dia nasi ayam. InsyaAllah tu lah. Ada wanted tapi macam tak terfikir. Ya, Datin pun busy kan. Tak perlu Datin tak busy. Nanti Wan dia Datin try ya. Thank you Datin. Thank you Datuk dan Datin. Thank you for coming. Merci. I really appreciate Datuk dengan Datin bertugas takeover kali ni sebab so many things to discover. Thank you. So much. Glad to hear. Jumpa di YouTube. Okay. Ya, saya nak mengundur dirilah. Terima kasih kerana invite ya, gabungan tourism dengan embassy. Thank you so much. Terima kasih ya. Datang lagi. InsyaAllah dijemput kita. InsyaAllah kita datang. Ya, yeah, we'll try our best untuk promote Malaysia juga. Thank you. Okay. Bini joli kata. Laki dia dalam kereta tidur. Sial laki aku. Aduh, kesian laki aku. Dia jaga anak tidur dalam kereta. Mana nak dapat laki macam tu, ya Allah. Anak aku buat apa tu, aku tak tahu. Memunggah kat depan. Syifa memunggah kat depan. Ya Allah, ya Tuhan. Syifa! Syifa! Bajikan Syifa! Mati. Dia tunggu dalam kereta. Bapak dia tidur. Adik dah makan kan dek? Adik dah makan. Dah selesai event dan aku dapat 2 bag gift. Alhamdulillah. It was good. A good day. Okay, nak tunjuk goodies. Dapat daripada door gift daripada Kedutaan Besar Malaysia Paris. Ambassador Malaysia Paris. Batik. Wah, table. Signature of Malaysia. Kemudian dapat ni agenda, is it? Wah, batik. That's very nice. Oh, what is this? Oh, gula-gula tu. Masa mama kecil, mama makan gula ni. Gula ke apa powder, sort of that thing. Ada. Apa nama dia ni? Jagung kelapa. Ada lagi dalam tu, dek. Adik masukkan ke? Lagi? Okay, dapat gift lagi. Oh, berat. Ini adalah signature of Malaysia. Palm oil. Akan kugunakan palm oil. Buku apa ni? Get the posh. Oh, cara penggunaan palm oil. Ni apa benda ni? Oh, ni mama ambil resepi. Ada resepi tadi dessert tu aku sangat suka. So, I will do it and do on my YouTube channel. Alhamdulillah. Ni daripada MPOC. MSPO. Untuk palm oil. Macam tu. Dia ni terlebih excited pula dia. Mak dia dapat doggy dia yang excited. Senyum macam mana? Senyum, sayang. Peace. Pisan, ala sayang. Batik yo. Cantik. Kenapa pula orang pegang? Teh. Nanti kita buat teh tu, yeah. Nice. I need agenda. Ada banyak. Agenda, betul. Nice. Thank you.
Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe dan tekan notification button. Merci beaucoup.